Selamat pagi, salam sejahtera. Berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Amiruddin yakin PHBN menang majoriti 2/3 di Selangor. Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Syahri yakin gabungan Pakatan Harapan dan Barisan Nasional dapat memperoleh kemenangan majoriti 2/3 sekaligus membentuk kerajaan negeri selepas pilihan raya negeri Sabtu ini. Beliau berkata, gabungan itu mampu menang 38 hingga 40 kerusi daripada 56 kerusi Dewan Undangan Negeri yang dipertandingkan dengan BN dilihat mampu memperoleh lebih daripada 6 kerusi. Sebelum DUN dibubarkan, PH memiliki 40 kerusi. Satu lagi kerusi DUN Batang Kali diisytiharkan kosong setelah wakil rakyatnya tidak hadir ke persidangan DUN melebihi 6 bulan. Suruhanjaya Pilihan Raya menetapkan pilihan raya negeri di Selangor, Negeri Sembilan, Pulau Pinang, Kedah, Kelantan dan Terengganu, serta pilihan raya kecil kerusi Parlimen Kuala Terengganu diadakan serentak pada Sabtu ini.